Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mahkamah Tinggi Shah Alam hari ini menjatuhkan hukuman mati mandatori terhadap empat tertuduh dalam kes pembunuhan jutawan kosmetik Datuk Sosilawati Lawia dan tiga yang lain. Keputusan dibuat Hakim Datuk Akhtar Tahir berdasarkan bukti-bukti kukuh dan sahih yang dikemukakan pihak pendakwaan. Keempat-empat tertuduh bekas peguam N. Patmanaden dan pekerja-pekerja ladang T. Tilaga Lagen, T Tilaya Lagan, R. serta R. Kata Varayan. Kesemua mereka didakwa membunuh Datuk Susilawati dan tiga yang lain di Lot 2001 Jalan Tanjung Layang, Tanjung Sepat Banting antara jam 8.30 hingga 9.45 malam pada 30 Ogos 2010. Tiga mangsa yang lain, Pegawai Bank Nur Hisham Muhammad, Peguam Ahmad Kamil Abdul Karim dan Pemandu Kamarudin Syamsuddin 30 saksi pembelaan dan 108 saksi pendawaan dipanggil sejak perbicaraan bermula 4 Julai 2011 742 bahan bukti turut dikemukakan Dato' Akhtar dalam penghakimannya berkata, menerusi keterangan saksi ke-33 pendawaan iaitu bekas pembantu rumah warga Indonesia kepada tertuduh pertama N. Fatmanaben Siti Hamidah Karnax yang membantu keputusan dibuat Siti Hamidah mendakwa terlibat ketiga-tiga lelaki dan seorang wanita pada malam kejadian mangsa dan rakannya dilaporkan hilang. Pada sesi soal jawab terdahulu, Siti Hamidah menyaksikan api besar yang marak di ladang Tanjung Layang, Tanjung Sepat. Hakim Datuk Akhtar turut membuat kesimpulan penemuan dua buah kereta mewah milik mangsa dan peguamnya di dua lokasi berbeza di Subang Jaya menguatkan lagi bukti. Selain sejumlah barangan termasuk serpihan tulang dan darah yang ditemui pada ketingan zinc dan pemukul kayu kriket di lokasi pembunuhan. Bukti-bukti yang dikemukakan barisan pendawaan ujarnya tidak mampu dicabar pihak pembelaan. Dalam itu Dato' Akhtar Tahir memuji siasatan yang dilakukan pasukan polis di Raja Malaysia yang dianggap bertaraf dunia selain pihak peguam dan pendakwa raya yang bersikap profesional dalam menjalankan tugas pembelaan. Ujar Dato' Akhtar lagi, kes turut disifatkan istimewa kerana tidak seperti kes pembunuhan biasa kerana tiada mayat yang ditemui. Sebaliknya, bukti diperolehi menerusi kesan DNA di tempat kejadian serta keterangan saksi. 6 September 2010, anak Datuk Sosilawati Lawiyah membuat laporan polis mengenai kehilangan ibunya sejak 30 Ogos 2010 bersama tiga yang lain. Keesokannya, dua kereta BMW milik Datuk Sosilawati dan peguamnya Ahmad Kamil ditemui di e Menang Sana, Taman Subang Mewah dan Hotel Dorset Subang Jaya. Susulan itu, beberapa hari kemudian pihak polis menahan lima suspek termasuk seorang bergelar Datuk berhubung kehilangan mangsa. Lokasi pembunuhan dikesan terletak di sebuah ladang berhampiran Tanjung Sepat Bantuan. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Sri Muhammad Bakri Zinin mengesahkan Datuk Susilawati bersama pegawai bank Nur Hisham Muhammad, Peguam Ahmad Kamil Abdul Karim dan pemandu Kamarudin Syamsuddin mati dibunuh. Kesemua mayat mereka dibakar sebelum abu dibuang ke sebuah sungai berhampiran lokasi pembunuhan. Peguam P. Padmanabhan dan tiga yang lain T. Tilayalagan, Armaden dan R. Katavarayan didakwa di Mahkamah Majistret Teluk Datuk Banting mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh jutawan kosmetik Datuk Sosilawati Lawiyah dan tiga yang lain. Dan bagi keluarga mangsa, keputusan hari ini memberi kelegaan kepada mereka selepas lebih dua tahun menunggu. keputusan telah dikeluarkan dan saya dan keluarga dah sama. Uh, amat berpuas hati dan kami amat berterima kasih kepada pihak Bakama, pihak kesuatan, pihak media dan semua warga uh, Malaysia yang menyokong kami selama ini dan uh, terima kasihlah pada semua kami dan seluruh keluarga dan seluruh keluarga masa mengucapkan terima kasih sangat-sangat kepada semua. Alhamdulillah semua dah selesai. Saya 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 Terima kasih sama dan tentang dia lah, kematian suami dan sekaligusnya rakan ah, tadi Saya mewakili rakan-rakan saya apa ni berasa sangat uh, gembira eh, dengan keputusan yang dicapai pada hari ini di mana pihak pendakwaan telah berjaya apa ni membuktikan kes terhadap keempat-empat tertuduh dan mahkamah telah pun mendapati mereka bersalah dan disabitkan dengan kesalahan di bawah seksyen 302 kanun kesesaan. Saya saya percaya bahawa pihak pembelaan juga berpuas hati dengan apa yang diputuskan oleh pihak mahkamah dan sebagaimana yang kita sedia maklum bahawa mereka masih lagi mempunyai avenue lain untuk membawa kes ini ke peringkat rayuan di mahkamah rayuan dan juga di mahkamah persekutuan. Kita akan buat rayuan. Okey selepas ini mungkin dalam tempoh 14 hari kita akan masuk rayuan. Semua semua yang orang kena tuduh akan masuk rayuan.